Tendang A. Tuh. Langsung wis. Dua. Tiga. Empat. Tujuh. Delapan. Tuh. Dua. Tiga. Enam. Tujuh. Delapan. Tuh. Dua. Tiga. Empat. Tuh. Ba. Ga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Ba. Ga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Wah. Ga. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Lanjut. Satu. Dua. Tiga. Empat. Delapan. Satu. Tiga. Empat. Tenaga. Lima. Enam. Thank you.